Lava Black Soldier Fly atau BSF boleh jadi alternatif menggantikan kacang soya dalam dedak ayam di negara ini. Pengarah Institut Pertanian Tropika dan Sekuriti Makanan Universiti Putra Malaysia, Profesor Dato' Dr. Zulkifli Idrus berkata penggunaannya bukan sahaja mampu mengurangkan kebergantungan terhadap bahan import, malah dapat menstabilkan harga ayam di pasaran. Menurut Zulkifli, meskipun mampu menjadi alternatif, namun penternakan larva ini masih memerlukan suntikan dana daripada kerajaan bagi memastikan ia berkembang dan mampu memenuhi keperluan semasa. Larva dia tu boleh digunakan untuk sebagai sumber protein pada ayam. Dan the beauty of it, black soldier fly ni ialah feedstock dia, kalau kita nak ternak black soldier fly ni, bahan makanan dia ialah waste, bahan buangan, buangan daripada, can be from industri kelapa sawit, daripada kitchen waste. That mean selain daripada dia dapat membantu industri ternakan ayam, tapi dia juga dapat menyelesaikan masalah pengurusan sisa di Malaysia. Ya, sebab kalau kita nak tanam soya bean ke tanam jagung, dia memerlukan tanah yang banyak. Tapi untuk menternak serangga ni, black soldier fly, dia tak memerlukan tanah yang banyak. Ya, cuma sekarang ni industri black soldier fly ni di Malaysia ada di peringkat permulaan. Ya, sangat baru, oleh itu memang tak cukup. Ya, larva yang dihasilkan tu tak cukup untuk menampung keperluan ayam yang ada di Malaysia. Beliau bercakap pada sidang media di UPM pada Jumaat. Dalam pada itu katanya, langkah kerajaan mengimport ayam dari luar negara dilihat mampu menjejaskan industri itu untuk jangka masa panjang, termasuk kepada para pekerja.